Accident di USJ. Tengok truk ni. Patah nombor plate. Kuat ni. Memang hantar laju ke? Pecah lah. Ha? Oh, wing pun boleh pecah. Pecah kuat ni. Ini mesti betul ni dah kedap. Masuk dalam ah. Kelenda ni pun berdarah sini. Ha? Kelenda kereta tu ah. Accident tu. Ya. Yeah. Ha, Camry. Oh, dia punya apa ni penumpang pun ni. Bunyi dia. Masya-Allah. Kereta sampai pintu tu buka ni. Teruk. Taksi dalam ni. Ya. Yeah. Okey, jam berapa? Ah, okey. Okay. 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 Ambulans dah sampai. Inilah kejadian accident di USJ. Polis ada ambulan. So simpang ni kena hati-hati. Saya buat video ni untuk bagi tahu simpang ni sangat bahaya. Dah 10 tahun kerja sini, rasanya dah lebih 20 kali accident.